Salam sejahtera. Saya masukkan beberapa objek ke dalam persekitaran 3D Builder. Saya masukkan lagi satu objek yang lebih rumit. Mari kita tengok fungsinya satu persatu. Fungsi simplify di sini bermaksud dia akan mengurangkan jumlah permukaan yang menyambungkan setiap titik untuk objek tersebut. Contohnya rumah. Saya klik pada rumah. Saya klik pada fungsi simplify. Apa yang berlaku ialah kita nampak banyak segitiga yang terdapat di permukaan rumah ini, atap rumah. Dan segitiga ini sebenarnya adalah satu cara untuk menghubungkan setiap titik ataupun setiap permukaan untuk objek tersebut. Dan untuk objek ini kita mempunyai 1406 permukaan. Dan kita boleh kurangkan jumlah permukaan yang terlibat. Tetapi kalau kamu perhatikan, apabila kita kurangkan jumlah permukaan yang terlibat, bentuk objek ini akan bertukar. Oke. Jadi untuk project yang besar, fungsi ini sangat berguna karena dia dapat mengurangkan jumlah permukaan yang terlibat dan objek tersebut kekal tidak berubah. Tetapi untuk project-project yang senang, contohnya yang rumah nih, Anda akan nampak tidak perubahan langsung untuk objek tersebut. Kita tengok pula apa yang berlaku dengan silinder ini. Jikalau kita tekan kepada simplify, jumlah permukaan dalam silinder ini adalah 476. Dan coba kita kurangkan, tidak dapat dikurangkan karena kalau kita kurangkan permukaan untuk silinder ini akan gagal dibentukkan. Oke. Jadi fungsi yang seterusnya adalah fungsi split. Apa yang berlaku dalam split ialah kita pecahkan objek tersebut. Misalnya saya pecahkan objek untuk silinder ini gunakan butang split. Saya boleh pecahkan dan tinggalkan bagian atas atau bagian bawah untuk objek tersebut. Atau jikalau saya nak kekalkan objek tersebut, saya hanya nak pisahkan saja, saya boleh tekan butang keep both. Jadi kita coba. Kalau saya tekan kepada keep bottom, silinder ini akan hilang separuh daripada silinder ini akan hilang. Kita coba tekan kepada butang split, maksudnya kita terima perubahan. Sama juga untuk rumah nih, kalau saya tekan kepada rumah, saya tekan kepada split, kita boleh kekalkan bahagian atas atau bawah, atau saya boleh kekalkan kedua-duanya tetapi saya pisahkan dia. Contohnya tekan kepada butang keyboard, lepas itu saya tekan kepada butang terima, split. Jadi sekarang objek ini terpecah kepada dua. Bagaimana kita tahu dipecah kepada dua? Lihat kepada di sini. Objek ini tadi adalah satu rumah, sekarang pecah kepada dua. Dan kita boleh gerakkan atap dia. Kalau kamu klik kepada atap dia, klik tarik. Jadi sekarang objek ini dipecahkan. Itu maksud dan penggunaan untuk split. Jadi untuk smooth pula, smooth maksudnya melicinkan sesuatu permukaan. Kita ambil contoh lagi untuk rumah nih, atap ya. Tekan kepada butang smooth. Anda akan nampak perubahan yang besar, di mana semua garisan-garisan di sini, bucu-bucu di sini telah dibulatkan. Anda boleh coba kurangkan smoothness ini kepada kosong. Ini adalah asal mereka bentuk rumah tersebut. Dan apabila saya tambah, kamu akan nampak perubahan sedikit-sedikit. Sebab permukaan rumah ini telah dilicinkan. Oke, kalau kita terima kepada perubahan, kita tekan kepada butang smooth. Seterusnya, fungsi emboss. Mari kita lihat apa yang berlaku dengan fungsi emboss jikalau
kita gunakan fungsi ini di atas silinder. Jadi tekan sekali untuk silinder, tekan kepada butang emboss. Jadi apa yang berlaku ialah kalau saya tekan kepada butang emboss, kita akan dapati tulisan akan wujud di persekitaran objek silinder ini. Kita boleh tambahkan sama ada tulisan ataupun bentuk. Contohnya saya masukkan bentuk untuk love. Kita akan nampak love dimasukkan dalam objek tersebut, ataupun tulisan mana-mana lah, sekolah. Jadi tulisan sekolah ini akan muncul di objek 3D tersebut. Fungsi di sini ialah menukarkan jenis tulisan yang kita pilih. Jadi terdapat lebih 100 jenis tulisan di bahagian sini. Projection pula maksudnya cara tulisan tersebut atau objek tersebut dipancar ke silinder ini. Sama ada planar, maksudnya rata, ataupun permukaan yang rata, ataupun silinderik yang melindungi atau yang akan melekat kepada permukaan silinder, dan lebih besar, ataupun spherical yang sesuai digunakan untuk spiral. Jadi untuk silinder ini kita sebenarnya akan menggunakan cylindrical. Kita tengok pula tentang bevel. Bevel ini kalaulah kita tekan off, apa yang berlaku ialah objek ini penonjolan dia akan kurang. Kalau kita tekan on, dia akan tonjol keluar. Jadi bahagian color pula, warna, kita boleh sediakan warna untuk top atau side, atas ataupun bahagian tepi. Kita coba top kita tukar kepada warna hitam, dan side kita tukar kepada warna hijau, dan kita tekan butang terima emboss. Objek tulisan yang terlekat di objek silinder ini akan nampak kelihatan begini. Di warna side dia hijau, atas dia adalah hitam. Seterusnya kita belajar tentang extrude down. Jadi extrude down ini maksudnya kita tambahkan ruang-ruang di bawah untuk objek tersebut supaya dia tidak tergantung. Misalnya ini tidak sesuai, saya masukkan objek untuk sfera dan saya pindahkan objek ini supaya nampak. Apa yang berlaku ialah jika saya klik kepada fungsi edit, tab edit, lepas itu saya tekan extrude down, kawasan bawah untuk sfera ini dari titik ini hingga titik ini akan dilindungi dengan objek tambahan. Jadi kalau kita tekan terima kepada extrude down, objek akan kelihatan begini. Sama juga untuk rumah nih, atap rumah nih. Sekarang atap dia terapung. Jikalau saya tekan kepada extrude down, apa yang berlaku ialah dia akan tambahkan bentuk-bentuk di bawah atap rumah nih. Jadi disebabkan atap rumah ini jika bentuknya agak rumit, maka dia mengambil masa untuk tambahkan semua objek-objek di bawah. Jadi untuk case ini kita coba tunggu. Akhir-akhirnya inilah yang akan berlaku. Itu maksudnya extrude down. Fungsi merge, fungsi yang seterusnya, fungsi merge maksudnya gabungkan. Fungsi merge ini fungsinya lebih kurang sama dengan fungsi group. Maksudnya kita boleh kumpulkan beberapa objek dan kita gabungkan
Tapi untuk grouping, jikalau saya nak group objek ni dan objek di sini, saya tekan kepada sticky, tekan dia. Jadi lepas ditekan, kita boleh groupkan objek tersebut. Dan apabila saya nak gerakkan objek, saya hanya perlu gerakkan sekali sahaja. Okey, kita lepas gabungkan dan kita boleh pecah balik supaya dia jadi objek individu yang berlainan. Tetapi jikalau merge, kita tidak boleh pecahkan objek selepas kita mergekan dia, selepas kita gabungkan dia. Contohnya saya gabungkan rumah ni dengan silinder ni. Jadi apa yang berlaku ialah saya tekan kepada butang merge. Kita boleh nampak bahawa kita tekan butang silinder dan bahagian berumah ni untuk merge. Apa yang berlaku ialah dia akan digabungkan sudah. Jadi kita tidak boleh unmerge dia, tidak boleh batalkan gabung dia. Jadi untuk gabungkan objek lebih bagus kita gunakan group terlebih dahulu dan tidak gunakan merge. Fungsi yang seterusnya ialah fungsi intersect. Intersect maksudnya lepas kita gabung dua objek ni, bahagian pergabungan yang berkaitan akan tertinggal di persekitaran, tetapi yang lain tu akan dipadam. Saya coba gabungkan objek hijau ni dengan objek kuning. Okay, jadi apa yang berlaku ialah jikalau saya tekan objek hijau dan kuning ni dan tekan kepada butang intersect, bahagian yang bergabung dalam tu dia akan kekal, tetapi bahagian yang tidak bergabung, tidak bertembung, dia akan hilang. Jadi ini kesan dia. Lepas digabung, ini sahaja yang tinggal. Jadi apa yang berlaku ialah kebiasaannya kita nak hasilkan sesuatu objek yang rumit, kita boleh gunakan teori untuk intersect, gabung. Fungsi yang seterusnya ialah fungsi subtract. Maksudnya kita boleh buang bahagian yang kita tidak mau. Misalnya saya tambahkan lagi satu objek untuk cube. Oke, cube ni sekarang dia berada di dinding objek biru ni. Jadi apabila saya tekan kepada butang subtract, bahagian hijau ni akan dipadam. Maksudnya subtract ialah kita padamkan objek yang kita pilih tersebut. Seterusnya kita belajar fungsi untuk hollow. Untuk hollow ni maksudnya kita akan cuba kurangkan kepadatan untuk setiap objek. Misalnya saya masukkan satu objek cube di permukaan ini. Tarik dulu, keluarkan dulu. Oke. Apa yang berlaku dalam hollow ialah jikalau kita tekan kepada objek ini, kita tekan kepada hollow, kita akan dapati objek ini jadi sinar macam kaca sudah. Dan objek ini terbahagi kepada dua, satu ialah kubik yang kecil, satu yang lebih besar. Jadi apa yang berlaku ialah 3D Builder akan buangkan kepadatan untuk objek tersebut dan menghasilkan dinding di antara dua objek ni, dan dinding ni boleh ditukar tentang ketebalan dinding tu. Fungsi ini sangat bagus untuk mengurangkan kos cetakan. Jikalau tidak, objek ini sangat padat, dia mungkin mengambil masa 10 jam untuk dicetakkan. Jikalau kita gunakan fungsi hollow dan tentukan dinding dia, size dinding dia, maka kita boleh kurangkan kos yang terlibat dalam cetakan objek tersebut.